Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekarang saya daripada Kuantan balik ke rumah saya Cini 3. So video kali ini mengenai PKPD yang dilakukan dekat kampung saya iaitu Felda Cini. So sekarang ni saya daripada Kuantan nak balik Cini ni akan melalui roadblock. Ini adalah hari pertama KPD ni dimulakan. Hari ni kita tengoklah macam mana kita nak melalui roadblock tu, macam mana prosedur dia. Sekejap lagi kita akan sampai ke roadblock tu lah. Sekarang saya ada di kawasan Jalan Batu Gong menuju ke kawasan Cini Timur. Sebelum ni saya melihat banyak tempat-tempat yang telah pun menjalankan proses PKPD. Kali ni saya sendiri akan menghadapi proses ini. Saya akan buat video lah macam mana keadaan sewaktu kita berada di dalam perintah berkurung ni. Macam mana rasanya nak keluar tu tak boleh, nak pergi cari makanan ataupun nak mendapatkan sumber-sumber makanan yang perlu dimasak kat rumah. Saya akan buat lah video ni sampai PKPD ni habis. Okay, ni simpang saya perlu masuk ke rumah saya tak? Kawasan pemeriksaan polis. So sekarang kena berhenti ke tak, kita tak pasti. Rasanya kena jalan je kot. Oh, dia ada minta IC ke apa semua, tak ada kot. Okey, jalan je buat masa ni. Okey, besok mungkin baru akan blok lah. So mana-mana orang yang dalam ni tak boleh keluar, dan orang luar tak boleh masuk. Okey, assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ni hari ke-7 PKPD di Cini 3. Ada lagi 7 hari. Dia total semua 14 hari. So untuk hari ke-7 ni saya nak buat vlog sikit lah. Okay, kita mulakan kat sini. Saya ada simpan sikit video. Sebenarnya hari ke-7 ni dah dah bosan sebenarnya. Tapi itulah, nak buat macam mana. Saya selesema dah lebih kurang dalam 4 hari. So semua biasa je lah, bukan tak ada kaitan lah dengan COVID. Sebab dah check kan. Ya, yeah. Okay, hari ni baru lepas buat kerja kat depan rumah tadi. Ya, yeah, main lah. Lepas tu 2 hari lepas saya ada beli ubat batuk. Sekejap, dia blur lah gambar ni. Penangan ubat batuk ni saya minum, terus mengantuk gila. Jadi saya dah tak berani makan ubat batuk. Biarlah, sesama pun sesama lah. Sebab susah nak buat kerja mengantuk, jadi tak berani dah nak makan ubat batuk ni. Main lah. Okay, berbalik kepada kisah PKPD ni. Okay, kat sini saya ada simpan sedikit foto dan video sepanjang PKPD yang dilangsungkan dekat Felda Cini 3 Pekan Pahang. Okay, kat sini saya simpan video masa hari pertama diorang pasang tembok dan kawat. Diorang pasang dekat banyak tempat lah. Lepas tu dalam beberapa hari yang lepas hujan sangat lebat, jadi ada rumah yang mengalami banjir. Tengok dia komen kat sini, dia update status dalam PKPD banjir pula tu.
PKPD ni orang nak buat kerja pun tak boleh. Memang banyaklah orang mengeluh. Kalau ikutkan saya pun tak boleh meniaga sebenarnya. So ekonomi saya juga tersekat. Tapi jenis saya tak suka nak update sangat benda-benda yang negatif. So sebarang keluhan ke apa ke, saya jarang update kat Facebook. So memang kalau orang tengok macam konon-konon tak ada masalah kan. Bukan saya tak nak tunjuk pasal masalah tu, tapi saya tak minat letakkan apa-apa perkara yang negatif dekat Facebook. Saya suka letakkan perkara-perkara yang menceriakan orang saja. Benda-benda yang mencemooh, mencaci, meluahkan perasaan-perasaan yang negatif ke, nak marah orang ke apa semua, saya tak minat. So saya tak ada update lah. Walaupun sebenarnya semua orang berada di dalam keadaan yang kesempitan dari segi ekonomi dan pelbagai lagi lah, dengan tak boleh pergi kerjanya apa semua. Memang ramai mengeluh, sebab mana-mana saya jumpa kawan saya sendiri pun yang dalam Cini 3 ni memang diorang agak kesempitan sangat-sangat. Ada juga yang lembu, kambing, kerbau diorang ada yang mati. Ialah sebab diorang tak boleh pergi ke ladang, so tak ada siapa nak jaga diorang punya lembu, kambing semua. Ada jugalah yang mati. Saya ada tengok status, tapi tak naklah sebut nama dia. Seterusnya, selepas beberapa hari tu, PKPD ada banner yang telah dipasang di beberapa kawasan untuk menandakan kawasan yang ada kluster lah. So, suasana di dalam Cini 3 ni memang agak sunyi disebabkan orang keluar masuk tak ada. Selepas hari kelima kami dah dapat sedikit bantuan lah daripada pelbagai pihak. Daripada pihak YB mewakilkan bantuan dari pelbagai pihak lah. Saya nanti saya cek balik daripada pihak mana, kalau sempat saya akan tulis lah kat description video saya. Lepas tu saya niaga memang macam biasa je, buka setiap hari. Tapi tak ada customer lah. So kita ada banyak benda nak bayar, tapi memandangkan tak boleh niaga, banyak benda tersekat lah. Nak buat macam mana kan, kena akur sajalah. Diorang kebanyakan peniaga-peniaga yang masih nak meneruskan perniagaan, diorang akan COD dekat tembok lah. Yang mana nak COD makanan ke apa semua, diorang jumpa kat dekat tembok yang ada kawat tu. So COD kat situ. Saya pun ada buat macam tu lah setiap hari. Lepas tu hari kelima ke enam tu bantuan telah diagihkan. Saya tiap-tiap petang main RC lah dengan Adam. Lepas tu ada hari semalam. Semalam ayah saya buat jerat nak perangkap ayam. Sebab ayam banyak berkeliaran kat depan rumah. So dia buat satu jerat untuk dapatkan ayam tu lah. Untuk disembelih makan lah. Itu pun salah satu untuk saya menjimatkan kos. Thank you.
kat sini ada video suasana kini dengan ketiadaan orang. Lepas tu semalam cuaca agak pelik sikit, iaitu cuaca menjadi sangat kuning pada waktu petang. Okay, jom kita tengok cuaca kat depan ni. Dia jadi warna kuning sangat. Kuning oranye. Dekat sini warna macam biasa, natural. So bukan masalah pada kamera. Ah, ha, biasa ni warna oranye. Awan pun warna oranye je. Ha. Semua tempat jadi warna oranye kan? Ah. Lah sana bawah ni, kat sini okey je. Geng-geng RC crawler saya main RC macam biasa. Tiap-tiap petang dia main macam biasa je dekat Bukit Cini lah. Saya panggil Bukit Cini je lah. Nah, cuma saya je main RC dekat depan rumah setiap hari. Okay, saya rasa setakat tu saja vlog mengenai lockdown PKP di Felda Jani 3. Tengoklah, saya akan teruskan buat video macam mana keadaan di dalam Felda Jani 3 ni sehingga habis PKPD ni. Okay, setakat ni saja. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.